Pertama kita praise lafaz yang ada, dan memang kita kena praise. Pasal apa? Pasal dia wahyu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita memelihara wahyunya, termasuk zikir-zikir yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam surah Al-Baqarah, tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala mencela kaum Yahudi. Pasal dalam Quran, Allah Taala ada memerintahkan mereka bila masuk ke Baitul Maqdis. Allah Taala kata wa qulu hittah nakhilakum. Bila kamu masuk fa idza dakhalul baba sujada fa qulu hittatun nakhilakum. Kita tengok balik surah Al-Baqarah ayat berapa, saya tak ingat. Allah Taala perintahkan pengikut-pengikut Nabi Musa, bila kamu masuk ke Baitul Maqdis, kan? Untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu kata hittah. Nescaya kamu akan mengampunkan dosa-dosa. Apa orang Yahudi buat? Dia tak kata hitok, dia kata hentok, tambah nun, nun satu. Sama juga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah taala bila dia komentar hadis ini, dia kata zikir syarak tidak boleh ditambah walaupun satu huruf, kata beliau. Dia dia membahagikan nas kepada dua. Pertama, ma yuta'abbad bihi, apa yang kita beribadah dengan. Itulah zikir-zikir syarak. Doa-doa syarak. Dia kata tak boleh diubah. Yang satu lagi, la yata'abbad bilang sini, nafs yang tidak kita beribadah dengan lafaznya. Yang itu tidak mengaku, bukan boleh ubah. Mana kita boleh meriwayatkan dengan mana? Pasal yang kita nak ajarannya itu. Adapun lafaz-lafaz yang diibadahkan, lafaz itu mesti dipelihara kerana dia adalah apa nama? Ibadah, maka mesti dipelihara. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi SAW sama juga bila dia mengajar Al-Barra, wirid sebelum tidur. Bila kita tidur ada banyak wirid kan. Hujung sekali digalakkan kita menutupinya dengan doa yang diajar oleh Nabi SAW kepada Al-Barra dan Sahih Bukhari. Hujung tu dia panjang lah tuan-tuan. Allahumma salam tu wajib ilaih, wa tu'amri ilaih, wa ajak tu tarik ilaih, wa rabatan wa rabatan ilaih, la manja'a wa la manja'a ilaih. Sampai hujung tu, Nabi kata Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Wahai Tuhan, aku beriman dengan kitab yang kau turunkan dan nabi yang kau utuskan. Al-Barra ni dia tukar nabi kepada rasul. Pasal dua-dua merujuk kepada Rasulullah. What's wrong with that? Apa masalahnya? Jadi dia tukar. Bila dia baca macam tu, dia baca balik kepada nabi, dia tukar wa Allahumma amantu bi kitabika alladhi arsalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Aku beriman dengan rasul yang kau utuskan. Nabi aja kata nabi, dia baca rasul. Sama aja. Dua-dua tu merujuk kepada Rasulullah sallallahu. Tapi Nabi kata la wa bi nabiyika alladhi arsalta. Dengan nabi yang kau utuskan. Dan para ulama kita menyimpulkan antaranya Al-Imam Al-Fayrus Abadi dalam syarah Sunan Abi Dawud. Dan hadis ini juga diriwayatkan dalam Sunan Abi Dawud. Kata beliau, Al-Faz Zikri Tauqifiyah. Lafaz zikir adalah Tauqifi. Mana Tauqifi? Tidak boleh diubah. Pasal dia wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita perlu periksa. Tuan-tuan terlihat buku zikir yang dikarang oleh Al-Imam Nawawi rahimahullah taala. Itu saya tengok ada tu. Siapa mesti ya? Al-Azkar min Kalam Sayyidin Abrar. Buku zikir dihimpun oleh Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Kan? Tidak ada satu pun yang diubah, yang dipindah, malah yang direka oleh Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Bahkan kesemua zikir yang ada dalam buku itu hanya zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih daripada banyak lagi tu. Kita belajar untuk adik. Anak baca tu dah khatam lah. Tapi amal tak semua. Pasal banyak. Cuma bezanya ada yang sahih dan ada segelintir daripadanya yang ta'if. Di sisi beliau sendiri. Tapi kerana ibadah, tidak ada masalah untuk kita beramal dengan hadis-hadis yang ta'if. Dengan syarat-syarat tertentu lah. Tapi boleh jadi dia masukkan. Jadi ulama terdahulu amat menjaga zikir-zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa terlagi nak reka tuan nak tambah satu huruf pun tidak sekali-kali. Dan itu sepatut prinsip yang kita pegang sampai ke hari. Pasal memelihara zikir Nabi, memelihara syariat.
Nampak? Dan orang yang ubah zikir Nabi, dia telah merubah syariat. Very simple. Ha? Dan Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala sendiri, bila dia mentafsirkan ayat daripada surah Al-Baqarah ayat ke-79 itu, dalam banyak-banyak surah Al-Baqarah, ayat tu yang antara yang penting berlaku lah. Tapi yang banyak diberi penegasan oleh para mufassirun termasuk beliau, antara sebab terbesar kenapa Allah Ta'ala melaknati Bani Israel ataupun pengikut-pengikut Nabi Musa ialah kerana dia telah merubah ajaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Usah kata nak ubah besar-besar, zikir pun dia ubah. Allah Ta'ala tu kata hintah, dia kata hintah. Pandai dia daripada Nabi Musa. Kan? Dan Allah Ta'ala melaknat mereka dalam satu ayat dengan tiga kali laknat. Wail, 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 yang mana tidak ada dalam ayat-ayat yang lain. Allah Ta'ala mencelakakan sebanyak tiga kali. Ayat tu je. Fawailul ladhina yaktubuna al-kitaba bi'aydihim summa yaquluna hadza min 'indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Sekali dua. Kemudian Allah Ta'ala kata lagi, fawailul lahum mimma katabat aydihim fawailul lahum mimma yaksibun. Satu ayat wail tiga kali. Mana wail? Celaka. Celaka, celaka, celaka. Maka Imam An-Nawawi Imam Qurtubi rahimahullah taala dalam ayat ini dia kata seluruh ajaran Islam, ibadah khususiyah baik, ibadah umumiyah baik, lafaz zikir-zikir baik, apa sahaja yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak boleh melakukan apa-apa. Tak boleh tabdil. Apa nak tabdil? Ganti. Tak boleh. Dalam hal ni sunnah dah ada, kita diganti dengan orang lain. Kita dah bagi tabdil, kita replacement, kita ganti yang lain. Kan? Ha? Apa? Contoh anak paling mudah. Apa contoh ganti? Oh, mudah sekali lah anak boleh bagi contoh. Ha. Nabi SAW mensunahkan bila dengar kematian, doa kepada si mati. Allah maghfir lahu warfa' darajatahu fil mahdi wa ghluhu fi 'aqibi bil ghafiri wa fil lana walau ya rabbal alamin wa fah lahu fi qabri wa nabir lahu fi. Bila dengar orang mati minta lima perkara daripada Allah. Diampunkan dosanya, diangkat darjatnya, digantikan dia kepada keluarganya dengan orang yang lebih baik, diluaskan kuburnya dan diberikan cahaya kepadanya. Orang mati hak dia nak benda. Ahli mana hak dia nak? Kan? Ha, patut-patut bila orang mati, walaupun kita tak dibaca dalam bahasa Arab, baca pun lain. Kerana orang yang meninggal amat-amat memerlukan lima perkara ini dan dia amat menepati kemaslahatannya. Orang mati nak hatu ya. Kan? Ha. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada sahabat, dengar orang mati baca hatu. Kan? Ha. Tapi sekarang ni kita dengar orang mati apa kita baca? Al-Fatihah. Tak baca hatu. Tapi replacement. Kita telah replace apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sunnah ni mana syariat dah? Nama lain bagi sunnah ialah asy-syari'ah. Merubah sunnah arti merubah syariat. Setengah fatwa negara Islam mengharuskan pasal dia baca Quran. Isunya bukan harus atau dibolehkan oleh sebahagian ulama, tapi isunya hak Nabi ajar kita macam mana. Dengan mengharuskan amalan itu, dia telah menenggelamkan apa diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu benda kecil je pun. Benda hak mudah orang boleh buat. Dah kita tak ambil kesan. Apa tu lagi benda yang besar-besar. Ha. Tabdil bagi saya, saya itu satu replacement. Ha. Yang kedua, tak boleh tahyir. Tahyir ni mana? Ubah. Hak tadi tukar teruf. Ha. Tukar teruf tuan. Hak ni ubah. Ha. Dia buat adjustment. Hak tadi replacement. Hak ni adjustment. Dia adjust. Sikit je ni, nombor sikit ni, panjang-panjang sikit. Patut-patut zikir dua kali pun jadi empat kali pun. Patut-patut ibadah banyak ni lah, jadi banyak. Macam tu lah. Ya. Dan yang ketiga ialah ziyadah minasyari ma'laysa minhu. Itulah tambah. Apa-apa yang bukan daripada syar, tapi tambah sendiri. Jadi tiga tu tidak boleh kerana dia menyanggahi apa yang disyarakat oleh Allah SWT. Tabdil tak boleh. Tahyir tak boleh. Tabdil replacement, tahyir adjustment dan ziyadah. Ziyadah ni maksudnya kita tambah. Dan dalam konteks zikir kita baca terutama ini selepas sembahyang, ketiga-tiga itu telah berlaku dan hari ini
lafaz Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak disiarkan lagi. Ha, untung ada 2-3 kerat ni hak ambil kisah. Padahal dalam buku fiqh dok ajar ni. Dalam hadis pun hak ni. Tapi kat masjid surau tak sampai. Apa? Setan punya duk kacau kita, duk ganggu kita sampai ilmu yang betul tidak sampai. Ha, kalau sampai tu, tak boleh mengajar lah. Kena tuduh itulah, itu macam-macam. Apa? Wahabi lah. Saya kata apa yang saya ajar, ajaran Rasulullah SAW. Kalau kebetulan mengajar Wahabi, dia punya masalah. Saya mana tahu. Saya tak belajar buku Muhammad Abdul Wahab. Saya tak belajar buku-buku daripada Saudi, saya tak belajar. Yang saya baca buku-buku Muqtabah ada tulis daripada buku. Termasuk masa kita belajar pekat ijazah, pekat masters. Dah kalau kebetulan, dia buat macam mana? Sekati dia lah kan. Saya tak tahu mana. Ha. Kita nak ajar yang betul, ya adalah hadis Nabi, ya adalah buku fiqh hadisik. Dan saya mengajar tentang tak lari daripada apa yang adalah fiqh. Soalnya, orang kita ni pun fiqh, tak belajar. Kalau belajar pun sikit sangat. Ha, jadi dia tidak tahu yang mana betul, melengkar melemparkan tuduhan semata-mata. Jadi itu kita kena preserve. Pertama preserve. Yang kedua ialah kita mengetahui maknanya. Walaupun saya tidak menerangkan keseluruhan maknanya, tapi tuan-tuan boleh tengoklah terjemahannya. Yang tentu ada ustaz yang bagus di sini, pengusi tuan-tuan. Tuan-tuan belajarlah daripada beliau. Untung tuan-tuan kalau ada orang yang tahu di kalangan kita. Untung kan? Esok-esok dia nak pindah lah tuan. Macam saya terpaksa dulu lah masa saya ada depa semua tu. Macam boleh tanya saya. Sekarang ni boleh tanya juga. Tapi dulu masa kita ada,